Il m'a sapé d'un cap ou d'un cœur. Hey, sexy. Free tak malam ni? Ikutlah saya malam ni. Jangan datang dekat. Apa awak buat ni? Stay away from me. Apa masalah? Tak ada masalah pun. Sini aja. I'm warning you. Janganlah gerak. Janganlah gerak. Aku kata jangan gerak. Janganlah Stop gerak. Stop it.